Siapa yang di berangkat?
tom tay sin siang sumak tam ta tay nok kot thot tu bunga thot ben nak kol mata sin nak sumak ni media islam yang macam sini bisman ni siang saya nak kat wat kerana Siya tamam, siya dan gurom eh. Ito ni kaya rin. Hindi pa nga, may mga na. Oo, may mga masa. Misi, may mga isyo rin. Ipoy puloy na. May mga masa. Mama, natang balong. Gawin nga nang yung siya ba? Habang may na school, at yung siyan, yung day ba ni siya natin siya. Karan tin sa ora. Oo, may mga masa ra. Hindi na sa ora. Kumut. Karan tin siya loong eh, siya loong. Kumutu ba siya takot. Haka Bible rak tok tim sora. Keren sora menang mu. Milih school. Kau nak menang. Keren tim sora mah. Wah, tosa. Tosa mak nang tok. Dapat kamu mepat tu kopi. Wi mepat itu. Mepat kompong makrek ai. Kai. To nang ya krep siya tu ngalek pangantay hindi at ngalek ng kam ta ngadawan nga nang tay bila di banyala ng pak kali kawai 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 la da mimiala mimiol iye siya bro kan tay bro arwad ya krep to sar to sar ta Subang kakot, ang kape ni narami, narami, takpe ni kuno tu ni, cum, tambah, Hei, kata kamu nak? Ya, kita nak pergi. Nak pergi? Tuan. Tuh, aku sibuk. Ini, saya nak kata kalau suhu ubi. Tuh. Bisa terlalu ini. Hei, mana kandang, Pak? Hei, barat tulang. Kata kamu nak? Kata ini, Pak. Kami. Dan, barat tulang. Ini, sini, kami ya, kawan. Dalam, Pak. Iya, kamu nak. Ay, mamaya nung lasong pa rin dito meron na baruka. Sige ba? Kaya pandat sa daan. Ay, tukal. Tabas sa akin. Ay, mamaya. So? Kano siya nito siya? Ay, mamaya. Nagkasan siya. Ay, mamaya. Nhà lắm chứ bên em thì dài chân đi lắm rồi đó.
Takkan mau bisingan kurang baik. Misalnya ya kan? Kan apa-apa lah kan? Dia di sini nasanya ya? Kan bisa. Lu sore yang mau usah ya. Kayak sore. Ini baik deh. Tapi sore. Belah. Ini keren nih. Lihat. Ini sore punca. Ini sore. Ini pagi ya. Kayu. Sorry. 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 Mustafi, Mustafi, sahabat lu sini. Sini. Kalau dia nggak dunia lu efek pasti. Kamu sini dan terlihat sini. Eh? Terlihat sini kan? Pengkhanas teh. Sini. Sini pengkhanas sini. Pengkhanas sini. Pengkhanas. Pengkhanas sih. Cak, cium. Soalnya duitnya kok coba setiap banyak mahal itu men ruk-ruk-ruk kok setiap juga mesin berat nanti itu men kamu beli lah abang red abang mumum subnya men sekarang ini abang kumumum men nih mumut men mat kayak enten. Tali kanani cek sinyal sharing is loving everything. What is mean by the term? Ipa Jongji I Krakot unique fashion term. Lela. Lala Esar. Lala Esar. Kena. Makhra itu ati kena ya beti. Tangan perkulina nak kemana? Esar. Lela tangan perkulina. Oh Esar. Perkara nak? Tata ngasih meruai meruai. Tata. Tata. Pemilik kerana tato. Nama perkulit teman, sah perkulit nolak sah. Tentang perkulit nak cuci gigi cuci sama. Kuar pada menyanyi nak dan beli merumah merumah. Tak, yang mat. Tak. Who is the president of India? Narendra Modi. Kapi. Mereh meh. Tau perkataan. Untuk makan di. Wah. Mereh. Coba. Lo beneran takut. Mereh. Sebab ya. Pandek coba halan niru. Tapi. Mereh meh. Karena. Mereh udah menelak. Karena tak biar teman. Presiden of India being Ram Nath Kovind. So, Ashok. Tasamir.
Nih, selep. Ini aku petang clear untuk start, Mas. Gue yang hisap. Tuh es kepada Indonesia. Kau betul kasih sah, nggak butuh barang re. Tapi ni teman, ini upa jom kari India. Upa kari India sah. Oh. Utkar sah. Pi. Tuan bersah. Upa jom kari India di mat makan di. Makan di. Ah. Dah kere apa kat jom. Dah sah. Jom. Iki. Gue seprime minister of India. Good. Who is the president of America? Biden. Good. Sam. Tuh. Ada peli, siapa kau ingin itu peli? Masih ambak serang, kambi, hamstak itu. Siapa yang rekam apa yang minat kau? Go. Tonton. Siaru ini ba dia start untuk peserta nama menang kili dan kili iba so di banyak kita menyekre apa no bisa alura tonton dekre apa kan dari mana keluar oke sir tak lagi belum kita sana next dengan ayat kita siapa dekre apa kan oke sir tak dia nak kopi dong dia tu deh. Pekal kali eh macam stone cold teman ni bisning abang sar ni tapi macam teranamu sama kam kap sini duduk kak miri layu belak lo pun lah belak biar je teh miri kak biar miri lah tak duduk